selepas tindakan undang-undang sivil yang diambil oleh Jabatan Kehakiman Amerika Syarikat (DOJ) terhadap skandal penyelewengan One Malaysia Development Berhad (1MDB). Rabu lalu, Pengerusi Bersih 2.0 dalam satu sidang media yang diadakan di pejabatnya memaklumkan Perhimpunan Aman Bersih 5.0 bakal diadakan. Satu gerakan majmuk yang melibatkan pelbagai pihak akan dibina untuk menjayakan perhimpunan kali ini. Perhimpunan Bersih telah diadakan beberapa kali sebelum ini. Adakah ianya benar-benar memberi kesan terhadap apa yang dituntut mereka? Benarkah himpunan jalanan adalah cara tuntutan yang terbaik? Walaupun Bersih ini bukanlah cara yang terbaik, tapi setakat ni macam boleh dikatakan macam tak ada cara lain untuk menyuarakan ketidakpuas hatian ni. Jadi dengan adanya himpunan ni, sedikit sebanyak rakyat yang tidak terlibat pun peka dan dapat tahu apa sebenarnya yang kurang pada kerajaan, apa kesalahan-kesalahan yang masih ditutup, tidak diceritakan. Banyak yang tak tahulah sebenarnya. Jadi dengan adanya himpunan begini, sedikit sebanyak benda-benda ni dapat disampaikan. Okay, do you think this is the only way, cara yang terbaik untuk voice out ketidakpuasan kita? Yes, of course. Yes, of course. Yeah, this is a great way. I don't know whether it's berguna or not, but I just think, you know, people have the right to voice whatever they feel is, you know, their opinion, and if they have the police authority and they say okay, I think that's fine. Sebelum ini, menurut kenyataan Tan Sri Razali Ismail, Pengerusi Sohakam yang baru dilantik, pihaknya tidak setuju Kumpulan Bersih sekali lagi melancarkan himpunan jalanan kerana ianya lebih kepada membawa kerosakan harta benda orang awam. Tak percaya. Itu macam macam nak cakap, itu orang cakap je lah. Ha. Just nak avoidkan benda bersih itu berlaku. Ha. Tapi dekat TV kita tengok ada memang. Itu kita pun tak tahu, TV pun tak boleh percaya sangat. Kita pergi berhimpun bukan nak buat hal. Kita berhimpun beramai-ramai as One Malaysia. Our Perdana Menteri also wants One Malaysia. So bukan satu bangsa, semua bangsa keluar bersama-sama. Bersama-sama untuk satu tujuan. So I think it's good for Malaysians lah. Bagi saya, benda yang ditunjukkan di media tu bukan semuanya betul, dan kalau ada pun benda yang itu berlaku, kita tak tahu itu sebenarnya datang daripada pihak mana. Adakah betul daripada pihak yang menganjurkan bersih ataupun pihak yang nak merosakkan program tu lah. Mungkin ada pihak yang nak buat benda tu jadi tak baik kan. Tambah Razali lagi, Bersih perlu pelbagaikan cara mereka dalam usaha mempertahankan hak asasi manusia. Jadi cara yang macam mana barulah merupakan cara yang terbaik untuk menyuarakan tuntutan rakyat. Pandangan saya yang lepas-lepas, apa kesan terhadap rakyat? Tak ada apa-apa kesan. So sepatutnya pada pihak atasan, walaupun parti pembangkang, you sepatutnya kalau nak merubah kerajaan ataupun tak suka pada kerajaan pemerintah sekarang, pada PRU akan datang. You bekerja betul-betul dan you cari satu benda yang untuk manfaat rakyat. So sekarang nak buat apa? Rakyat dah pilih dia naik ke atas dengan sokongan macam tu, dia berkuasa. Kita tak boleh buat apa, kita di bawah saja. Supaya macam itulah pandangan saya. Dalam Akta Perhimpunan Aman 2012, pihak yang menganjurkan perhimpunan jalanan tidak perlu memohon permit kelulusan, hanya perlu dalam tempoh masa 10 hari sebelum sebarang aktiviti himpunan diadakan, pihak penganjur hanya diwajibkan memaklumkan kepada ibu pejabat balai polis kawasan terbabit dan orang awam bebas menyertainya. Akan tetapi, sejak Akta Majlis Keselamatan Negara atau MKN berkuat kuasa mulai 1 hari bulan Ogos, di bawah akta tersebut, Perdana Menteri ada hak mengumumkan kawasan tertentu sebagai kawasan selamat. Di kawasan berkenaan, pihak polis ada kuasa tanpa waran tangkap boleh memeriksa dan menahan sesiapa sahaja yang disyaki mengancam keselamatan negara.